Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Terima kasih kerana hadir di sesi kita yang keempat dan juga merupakan ini adalah sesi terakhir kita. Okey, jadi sebelum saya memulakan sesi kita pada hari ini, saya ingin mengucapkan tahniah kepada semua ahli kerana berjaya mengikuti perjalanan kelompok ini daripada sesi yang pertama sampai dan sesi yang terakhir. Okey, jadi sepanjang 3 sesi yang lalu, kita semua telah berkongsi pengalaman, menerobos cabaran yang dihadapi dan juga membina tindakan untuk membantu mengurus masa dengan lebih baik. Okey, jadi hari ini kita akan melihat sejauh mana plan tersebut berjaya dilaksanakan serta terdapat perubahan apa yang telah berlaku. Okey, jadi sebelum saya mulakan, saya ingin bertanya tentang keadaan kamu semua. Macam mana keadaan kamu selepas perjumpaan kita yang ketiga? Tentang saya, alhamdulillah saya dapat lunaskan janji, iaitu hanya mengangkatkan bermain game selama 2 jam. Tapi mungkin secara jujurnya bocor sedikit, dia lebih dengan 30 minit. Tapi orang bilang bagi saya itu satu kemajuan lah. Selain itu saya juga dapat buat atau fokus buat assignment dengan lebih lama, sampai 4-5 jam. Okey, terima kasih. Umar? Saya pula untuk sepanjang minggu lepas, saya juga ada macam sepanjang itu saya cuba buat saya punya sideline. Saya cuba mulakan buat awal lah. Jadi macam saya banyak juga macam habiskan masa saya buat saya berbanding dulu macam terlalu kurang. Sekarang macam ada pernah membaikkan. Terima kasih Umar. Daya? Kalau saya dapat tepati jadual yang saya buat masa sesi ketiga, dimana saya cakap saya akan mengimbangi antara aktiviti dan juga akademik saya. Dan saya juga dah buat sehari itu saya fokus dengan akademik. Memang saya habiskan masa untuk saya siapkan semua sebelum juga. Dan mungkin ada sedikit juga saya respon di handphone berkaitan dengan aktiviti. Okey, terima kasih Daya. Melissa? Kalau dari saya, dalam saya selepas sesi kita yang ketiga, saya sendiri dapat melihat perubahan dari segi saya mengurus masalah. Sebab berkat daripada plan tindakan yang telah dirancang juga, iaitu dalam membaca jadual. Jadi saya rasa saya dalam keadaan yang baik dan masih meneruskan untuk mengikuti jadual tersebut. Okey, terima kasih Vanessa. Okey, jadi kita mulakan sesi kita. Saya ingin mendengar setiap ahli berkongsi pengalaman kamu ketika melaksanakan plan tindakan yang kita telah rancang pada minggu lalu. Jadi Umay boleh mulakan dulu. Untuk yang plan yang kita rancang minggu lalu, saya sudah cuba untuk mulakan buat saya punya tugas dalam masa 24 jam. Tapi tak semua tugas saya dapat selesaikan. Tapi dalam sepanjang lalu saya guna plan tu untuk selesaikan 2 tugas. Okey. Terima kasih Umay. Saya mendengar bahawa biarpun Umay belum berjaya sepenuhnya, tapi Umay telah
telah mengambil langkah ke arah perubahan. Jadi macam mana perasaan Umay apabila berjaya memulakan tugas dengan lebih awal? Saya rasa macam lebih tenang sebab bila siap tugasan walaupun tak semua, tapi dia macam kadang-kadang ada tugasan yang saya siap, itu macam bebanan yang saya pikul kurang. Jadi saya rasa macam lebih tenang lah kehidupan saya. Okey, lebih tenang. Itu suatu perubahan yang sangat bermakna untuk Umay. Okey, kalau Aziz pula? Seperti yang saya ceritakan tadi, saya cuba meningkatkan masa bermain game kepada 2 jam sehari. Tapi jujur ada beberapa hari saya lulus, alhamdulillah. Ada beberapa hari pula saya gagal lah. Tapi apa yang saya yakin bila bilang masa bermain memang kurang berbanding sebelumnya. Okey, terima kasih Aziz. Saya menghargai kejujuran Aziz. Okey, jadi dari apa yang saya dengar, terdapat kemajuan dalam diri Aziz. Biarpun terdapat cabaran, tapi Aziz ada masa hari itu Aziz dapat mengurangkan masa bermain game. Jadi apa perkara yang membantu Aziz berjaya mengurangkan masa bermain game tersebut? Saya menggunakan timer lah, seperti yang dirancang pada sesi yang lepas. Okey, bagus. Nampaknya strategi tersebut dapat membantu Aziz untuk mengawal penggunaan masa. Kalau Vanessa pula? Kalau dari saya, apa yang saya boleh kongsikan selepas melakukan pelan-pelan pada sesi ketiga kita, saya sudah mula membuat jadwal yang lebih ringkas, tetapi masih mengutamakan tugas-tugas yang saya perlu buat dalam jadwal tersebut. Jadi tidaklah terlalu padat sangat. Lepas itu saya juga dapati selepas saya buat jadwal itu, saya macam lebih mudah untuk jadwal itu lah, sebab sudah diringkaskan. Jadi saya rasa perkara itu merupakan sesuatu yang perubahan yang merasakan bagi saya. Jadi apa perasaan Vanessa apabila berjaya mengikuti jadwal tersebut? Perasaan saya lepas saya sudah mengikuti jadwal itu kan, saya macam menjadi lebih yakin sama percaya diri lah. Sebab saya macam tidak lari daripada tangasan. Lepas tu apa yang saya buat pun saya macam jadi lebih confident. Okey, saya mendengar bahawa kejadian kecil itu telah meningkatkan keyakinan Vanessa. Kalau Daya pula? Kalau saya cuba mengisikan masa untuk aktiviti dan juga dengan akademik saya. Seperti contohnya kalau pada waktu jam 8 saya akan pergi ke kelas, dan mungkin jam 4 macam itu saya habis kelas dan saya rehat sehingga jam 6. Jam 6 macam itu saya akan try untuk buat sedikit tugasan aktiviti universiti macam mungkin tak lama 35 dulu, dan saya akan start untuk buat tugasan akademik hingga malam sehingga jam 10 macam itu, dan saya boleh rehat. Walaupun saya rasa sibuk, tapi saya try juga untuk seimbangkan aktiviti universiti dan juga
nampaknya Daya mula sudah menemui keseimbangan yang lebih baik antara tanggungjawab yang berbeza. Okey, jadi sekarang ni saya ingin mengajak semua ahli untuk memberikan maklum balas kepada satu sama lain. Okey, jadi apa perubahan positif yang kamu semua lihat daripada perkongsian ahli lain pada hari ini? Dari apa yang saya dengar melalui cerita Daya, saya rasa saya dapat nampak ataupun menginterpret dari apa yang Daya cakap. Saya nampak usaha Daya tu macam jadi baiklah begitu, macam lebih baik daripada sebelum ini, walaupun Daya ada beritahu yang Daya terlalu sibuklah dalam mengimbangi tulisan tuntutan akademik dengan pengurusan program. Jadi bagi saya usaha Daya itu tidak sia-sialah. Okey, terima kasih Vanessa. Kalau dari Hidayah pula? Saya sambung dengan Umar karena dia bercakap yang dia ada perubahan kemudian dia ulang pertugasan yang lebih awal. Pada sebelum ini dia jenis yang bisa merasa dengan kita mati mungkin macam itu, dan sekarang pokoknya sudah ada perubahan bukan mengesahkan Umar mula pertugasan dengan lebih awal bisa tahu. Okey, terima kasih Daya. Kalau dari Iman pula? Saya rasa kagum dengan Haji sebab dia saya kurang pernasan yang bermain game. Sebab macam setahu saya bukan senang untuk kalau kita sudah suka macam main game apa semua, bukan senang kita mau buang benda tu dari diri kita. Okey, terima kasih Iman. Dari Haji pula? Saya suka cara Vanessa mengubah jadual dia supaya dia lebih realistik dan juga efisien untuk pergerakan si Vanessa. Itu saya pikirkan. Okey, terima kasih semua. Saya sangat suka melihat bagaimana setiap ahli saling menghargai usaha antara satu sama lain. Okey, jadi di sini kamu dapat lihat semua ni menunjukkan bahawa kelompok ni bukan sahaja tempat berkongsi masalah ataupun pendapat, tetapi juga menjadi ruang untuk memberi sokongan. Okey, jadi kita teruskan dengan aktiviti kita seterusnya, iaitu saya ingin bertanyakan soalan kepada setiap ahli. Apakah perkara yang paling penting yang kamu dapat pelajari daripada kelompok ini? Kau boleh memasak sekitar 3 minit sehingga 5 minit untuk memikirkan apa yang kamu pelajari daripada sesi kelompok kita.
boleh kita mulakan. Okey, dari Melissa. Kalau dari saya, apa yang saya pelajari sepanjang sesi ini, saya rasa jadual yang saya buat itu perlu lebih jelas sama realistik lah. Lepas tu dalam masa yang sama, dalam saya membuat jadual itu saya perlu macam menetapkan matematik sendiri lah. Apa yang akan berlaku ataupun apa yang akan saya dapat kalau saya mengikuti jadual itu secara konsisten gitu. Lagi satu, kalau pasal realistik itu, saya rasa kalau saya membuat jadwal itu, saya perlu lebih jelas lah dan terperinci di program pun jadwal ringkas. At least saya paham, saya boleh paham. Lepas tu saya boleh mudah mengikuti jadwal yang saya buat. Okey, terima kasih Melissa. Kalau Hidayah pula? Kalau saya dan saya belajar dari sisi kelompok ini, saya rasa saya tidak seorang di mana saya boleh lihat juga ada yang lain masing-masing mempunyai masalah yang sama tapi ada situasi yang berbeza. Kita estimasi bila masalah yang termasa saya selalu kemudian dan juga kemudian ada masalah apa itu menggunakan tugasan dan kalau bangsa itu dia ada masalah yang sama juga. Dan saya juga dah nanti saya boleh ambil daripada cadangan saya dengan ahli yang lain. Contohnya saya lain untuk buat tugasan yang lebih awal, buat checklist dan juga belajar dengan. Okey, terima kasih Daya. Dari Umay pula? Kalau dari saya cerita perubahan itu dia tidak berlaku sekaligus. Sebab semua perubahan dia perlu ambil masa. Dia tidak pernah macam kalau kita mau ubah diri kita untuk sesuatu juga yang kita suka atau sering kita buat, dia macam tak boleh yang drive terus. Dia mesti akan ambil masa, tak kisah lama, cepat atau lambat, tapi pasti bisa, pasti boleh. Cuma dia perlu mulakan slow-slow dari awal balik begitu. Sebab macam sesi lepas yang saya tengok, awalnya sebenarnya kita sudah rancang, tapi balik-baliknya sesi yang kedua macam masih lagi dilanjutkan. Tapi sekarang macam semua ahli-ahli saya tengok semua macam sudah ada perubahan. Jadi saya percaya yang masa boleh ubati semua benda. Okey. Okey, terima kasih Umay. Dari Azhar pula? Saya belajar bahwa saya perlu bertanggung jawab terhadap pilihan saya lah. Kerana setiap keputusan yang saya buat akan membawa kesan yang perlu saya hadapi sendiri. Pengalaman ini menyadarkan saya bahwa saya tidak boleh menyalahkan orang lain atas kesilapan yang berlaku. Sebaliknya perlu menerima akibat daripada tindakan saya lah, dan menjadikannya sebagai pelajaran. Dengan bersikap tanggung jawab, saya dapat menjadi seorang yang lebih matang, berdisiplin dan berhati-hati dalam membuat keputusan agar tidak mengulangi kesilapan yang sama pada masa hadapan. Sekian, terima kasih.
saya mendengar bahwa setiap ahli Oke, maafkan saya. Saya mendengar bahwa setiap saya mendengar bahwa setiap ahli telah memperoleh kesedaran yang berbeza, tetapi semua berkaitan dengan perkembangan diri. Maafkan saya, dan berbuat positif. Oke, jadi kita teruskan dengan sesi kita dengan aktiviti seterusnya. Oke, jadi di sini saya ingin minta setiap ahli untuk memberikan pesanan terhadap diri sendiri. Oke, jadi saya beri kamu masa 3 menit untuk berpikir apa pesanan yang kamu boleh pesan dengan diri kamu sendiri selepas kamu join sesi kita 4 sesi ini. Jadi kamu boleh berpikir dulu.
mulai dari sekarang perubahan itu mungkin kemudiannya akan jadi lebih teruk ataupun lebih pelik. Jadi lebih baik saya start dari sekarang untuk berperubahan itu slow-slow supaya diri saya dapat adapt dengan situasi baru. Jadi saya macam boleh mulakan perubahan dalam kehidupan diri saya yang lebih bermakna dan macam lebih teratur lah daripada yang sebelum ni. Walaupun ada perbezaan yang ketara, tapi semuanya akan boleh dilakukan jika saya mula dari sekarang. Okey, terima kasih. Kalau Azizah? Pesanan ringkas yang saya mau berikan kepada diri saya, keselamatan sementara, tidak berbalik jika mengorbankan masa depan. Terima kasih Aziz. Vanessa? Kalau dari saya, yang saya ingin sampaikan kepada diri saya sendiri ialah setiap perubahan kecil itu dikira sebagai kemajuan sebab bagi saya setiap perubahan ini nampak kecil ataupun tanpa kita sedari, saya rasa setiap perubahan itu perlu di-appreciate lah begitu kan, untuk kita lebih bersyukurlah dengan apa yang sudah terjadi. Dan lagi satu, setiap perubahan kecil itu bila kita kumpul lepas itu seiring dengan masa perubahan itu boleh menjadi sesuatu yang besar. Itu satu dari saya. Okey, terima kasih Vanessa. Kalau Badaya? Kalau saya dari pesan kepada diri saya sendiri dan keluarga ini adalah satu bangga pada satu masa. Dimana setiap langkah kita sejak dalam melakukan cepat-cepat rushing macam itu untuk sampai sesuatu. Jadi kita perlu guna satu langkah slow-slow macam itu untuk sampai apa yang kita mahu. Macam saya juga dengan situasi saya perlu selesaikan satu dulu baru saya teruskan saya seterusnya. Okey, terima kasih semua. Saya berharap pesan ini dapat menjadi peringatan kepada diri anda pada masa yang akan datang. Jadi sebelum saya tamatkan sesi kitab yang terakhir ini, saya ingin mendengar apa pandangan kamu ataupun pendapat kamu tentang sesi kita. Adakah membantu serba sedikit dengan perubahan yang kamu dapat ataupun tidak? Boleh saya dari siapa-siapa saja? Okey, kalau dari saya, apa yang saya dapat sepanjang sesi kita itu sesi yang dijalankan, saya rasa join sesi kelompok ini sangatlah bermanfaat kepada diri saya dan juga semua yang ada di sini lah. Sebab bagi saya pengurusan masa ini kita macam kurang tahu lah. Kita tahu tapi cuma cara kita untuk mengurus masa itu masih kurang. Jadi bila saya dengan pendapat setiap ahli lah satu-satu begitu, cara kamu semua dari permasalahan kamu, lepas itu dari apa yang kamu ingin ubah, lepas itu dari apa yang kamu rasalah terhadap situasi tersebut, sedikit sebanyak telah menyedarkan diri saya sendiri, yaitu setiap permasalahan itu kita boleh sama-sama selesaikan itu melalui perkongsian dari semua. Itulah. Jadi bagi saya ulang lagi lah yang di sini sangat bermanfaat lagi itu bagi saya. Okey, terima kasih Vanessa. Ada yang lain?
ini dia macam bermakna pada saya sebab macam sebelum ini bila saya alami situasi yang seperti lepas ini apa semua yang saya tahu macam yang saya macam tahu diri saya ini lebih kepada malas. So cara untuk selesaikannya rajin, tapi saya tak tahu cara macam mana mau rajin gitu kan. Macam kita perlu rajin itu tidak saya tahu, tapi saya tak tahu langkahnya. Saya tak terfikir pun. Tapi bila saya join sesi ini, saya baru saya dapat tahu, oh kalau mau rajin kita perlu buat ini macam tu. Perubahan tu akan dari slowly gitu. Jadi benda tu sangat bermakna lah, dan saya rasa sangat bermakna juga dalam sesi ini. Saya dapat juga macam dengar luahan dari orang lain. Jadi saya pun dapat luahkan apa perasaan yang saya rasa. Misal aku tidak dapat selesaikan assignment gitu. Jadi ini menjadi satu perkara yang bermakna lah dalam hidup saya untuk kongsikan dan dengar semua luahan dan pendapat dari ahli-ahli bulan sesi bahasa ini. Okey, terima kasih Umay. Kalau dari Daya pula? Bagi saya rasa sesi bahasa ini sangat membantu saya dan dia membantu saya untuk dalam menghadapi masalah masa saya. Dan saya rasa juga saya tidak ada seorang lain pada kali yang sama masalah dengan saya. Namun dia pun saya rasa tidak ada seorang lain. Saya rasa kajian itu tidak perlu diteruskan, dan saya juga melihat dari ahli-ahli yang lain semua adalah betul aku saya untuk menghadapi masalah itu. Okey, terima kasih Daya. Terima kasih pula. Saya secara ringkas dia sangat membantu saya untuk mengubah tabiat buruk saya. Saya rasa memang berbaloi saya datang pergi sesi kelompok ini. Terima kasih. Okey. Terima kasih semua. Jadi sebelum kita mengakhiri sesi kelompok ini, saya ingin mengambil sedikit masa untuk mengucapkan terima kasih kepada semua ahli. Okey, jadi sepanjang 4 sesi ini saya melihat keberanian, kejujuran dan komitmen yang ditunjukkan oleh setiap ahli. Okey, saya melihat bagaimana pada mulanya segelintir daripada ahli di sini agak malu untuk berkongsi dengan lebih terbuka. Tapi apa yang saya lihat pada akhirnya setiap ahli ini saling menyokong dan membantu antara satu sama lain. Okey, walaupun perjalanan perubahan itu tidak begitu mudah, saya percaya bahawa setiap ahli telah mengambil langkah yang positif ke arah pengurusan masa yang lebih baik. Okey, jadi saya berharap apa yang dipelajari dalam kelompok ini dapat terus diamalkan dalam kehidupan seharian kamu semua. Okey, jadi sebelum kita bersurai, saya ingin meminta setiap ahli berkongsi satu perkataan yang menggambarkan pengalaman kamu sepanjang mengikuti kelompok ini. Boleh dari siapa-siapa saja? Kalau dari saya bermakna. Okey, terima kasih Umay. Dari Aziz? Menyegarkan. Okey, terima kasih. Dari Daya? Okey, Vanessa? Dari saya bermanfaat. Okey, terima kasih semua atas perkongsian tersebut. Saya amatlah menghargai penglibatan dan kerjasama semua ahli sepanjang 4 sesi ini. Okey, jadi saya ingin tekankan sekali lagi, apa yang kita bincangkan dalam sesi kelompok ini hanya kita saja tahu, tetapi terdapat beberapa limitasi kerahasiaan. Okey, di mana sekiranya saya terdapat kamu yang ada percobaan untuk menyederakan diri kamu ataupun mencederakan
orang sekeliling kamu, keluarga kamu, ataupun pasangan kamu, saya akan memberikan maklumat kamu kepada pihak-pihak tertentu. Tetapi tidak semua, setakat mana yang mereka minta sahaja, dan itu semua atas persetujuan kamu. Oke, jadi sebelum saya tamatkan sesi yang terakhir ini, ada apa-apa soalan? Ya. Saya ada. Ya? Aman? Oke. Dengan itu, kelompok bantu diri kita secara resminya ditamatkan. Oke, jadi saya mendoakan semoga semua ahli terus berjaya dalam usaha untuk menguruskan masa dengan lebih baik. Terima kasih semua. Masih.